Yang Sahih di Berita RTM, Berita Perdana edisi Jumaat 17 September. Saya Andy Reza Rohadian. Dan saya Laurentra Fiona berbaikan. Saudara, berikut paparan utama malam ini. Bayaran Grand House Prihatin 4.0 berjumlah RM500 juta disalurkan mulai 21 September ini. Menjelang negara memasuki fasa endemik COVID-19, masih ada yang leka dan cuai. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Grant khas prihatin GKP 4.0 di bawah pakej pelindungan rakyat dan pemulihan ekonomi pemulih sebanyak RM500 juta akan mula dibayar Selasa ini. Menurut Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob, ia bakal memberi manfaat kepada lebih 1 juta perusahaan kecil dan sederhana PKS Mikro. Dato' Sri Ismail Sabri dalam satu kenyataan memaklumkan GKP 4.0 akan dibayar 2 kali, iaitu sebanyak RM500 mulai Selasa ini dan RM500 lagi pada November 2021. Jelasnya, inisiatif melibatkan penerima sedia ada GKP 1.0 hingga 3.0 dan penerima baharu GKP 4.0. Bayaran akan dikreditkan terus ke akaun bank yang didaftarkan dalam sistem GKP. Secara keseluruhan, jumlah peruntukan yang telah dan akan disalurkan di bawah GKP sejak COVID-19 melanda negara adalah RM6.08 bilion. Dato' Sri Ismail Sabri berharap bantuan tersebut dapat menggerak dan memulihkan kembali sektor PKS Mikro yang merupakan enjin pertumbuhan ekonomi keluarga Malaysia. Malah, jelasnya, keutamaan diberikan kepada pemain industri berkenaan kerana mereka merupakan antara sektor yang paling terjejas sepanjang pandemik COVID-19. Ya, dalam pada itu, semakan status kelulusan rayuan bantuan prihatin rakyat BPR boleh dibuat bermula esok menerusi portal BPR. Pembayaran rayuan melibatkan hampir 200,000 penerima BPR dengan anggaran peruntukan sebanyak RM240 juta. Menteri Kewangan Tengku Dato' Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz dalam kenyataan berkata, pembayaran akan dikreditkan terus ke akaun bank yang didaftarkan semasa permohonan rayuan pada hujung bulan ini termasuk penerima bayaran BPR Fasa 3. Data golongan B40 yang layak menerima BPR telah dikemaskini melalui permohonan rayuan yang dibuka pada 15 sehingga 30 Jun 2021. Permohonan rayuan telah disahkan semula oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN. Bantuan tunai keseluruhan berjumlah RM17.1 bilion sehingga hujung tahun ini diharap membantu keluarga Malaysia menampung keperluan mereka. Kerajaan turut memberi peluang kepada golongan yang lulus rayuan BPR menyertai program jaringan prihatin. Tarikh akhir pendaftaran dan penebusan program akan dilanjutkan sehingga 30 September ini. Saudara, kes kematian akibat COVID-19 sehingga 11.59 malam 16 September 346, menjadikan jumlah keseluruhan kematian 22,355. Jumlah kes baharu hari ini pula 17,577, menjadikan kumulatif kes positif di Malaysia 2.06 juta kes. Sarawak tertinggi dengan 3,480 kes. Berikut statistik harian COVID-19 dalam negara.
Baik, sementara itu 76.8% atau 17.9 juta individu daripada populasi dewasa di negara ini sudah lengkap vaksinasi setakat semalam. Manakala 92.7% atau 21.78 juta daripada populasi dewasa telah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Bagi vaksinasi harian pula, sebanyak 202,298 dos vaksin diberikan semalam menjadikan keseluruhan dos diberikan meningkat kepada 39.68 juta dos. Berikut data harian dan kumulatif vaksinasi mengikut negeri-negeri. Ia tidak imbas kod QR MySejahtera dan gagal mematuhi amalan penjarakan fizikal. Itu antara yang berlaku di kawasan rekreasi awam Taman Tasik Metropolitan Kepong, Kuala Lumpur. Tinjauan berita RTM mendapati masih terdapat segelintir yang leka dan cuai dalam mematuhi SOP menjelang negara memasuki fasa endemik. Terdapat segelintir yang memasuki kawasan awam dan gerai jualan tanpa mengimbas kod QR MySejahtera. Lebih membimbangkan, ada yang dilihat berkumpul di satu-satu kawasan dan tidak memakai pelitup muka dengan sempurna. Malah ada ibu bapa yang membawa kanak-kanak seolah-olah tidak bimbang dijangkiti virus COVID-19. Ada yang suka-suka parking kat sini, ada yang tidak pakai mask, bawa anak kecil masuk dalam. Itu dalam keadaan risau jugalah. Kita harap semua ke SOP, bawa anak-anak kecil tu bagi hati-hati. Tidak bolehlah, tak payahlah keluar bawa budak-budak kecil tu. Banyak tak ikut SOP. Semua ramai tak ikut SOP. Sebab apa kah? Tak tahulah, diorang dah seronok agak. Dah lama di rumah boleh lepas. Jadi mungkin orang yang berjalan kaki melalui tu, so diorang mungkin diorang dah terambil sambil lewa. Sebab saya melihat orang dekat sini terlalu ramai and sebab tu saya rasa risau lah. Terengganu berjaya mencapai sasaran nilai ambang membolehkan negeri itu memasuki fasa 3 Pelan Pemulihan Negara PPN mulai hari ini. Menurut Pengarah Kesihatan Negeri Terengganu, Datuk Dr. Kasimani Embong, kebenaran itu berdasarkan pencapaian indikator ditetapkan. Antaranya, kemasukan harian ke hospital bagi pesakit kategori 3, 4 dan 5 serta penggunaan katil di unit rawatan rapi ICU di bawah 70%. Juga yang dilihat adalah kadar penggunaan katil ICU. Jadi kalau kita lihat di negeri Terengganu masih di tahap yang mencukupi, iaitu di bawah pada 70%. Dan indikator yang terakhir yang dilihat adalah kadar vaksinasi penduduk dewasa dengan dua dos. So kalau kita lihat yang ini, kita telah jauh mencapai sebenarnya. Kita sekarang ni mencapai 70.2%. Walaupun kita dibenarkan masuk ke fasa 3, kami di Jabatan Kesihatan akan terus memperkukuhkan lagi kerjasama antara semua agensi dalam menjalankan aktiviti kawalan bagi memastikan penularan COVID-19 di negeri Terengganu ini terus terkawal. Orang ramai turut lega dengan peralihan fasa ketiga PPN ini kerana banyak sektor dapat dibuka dan beroperasi semula. Walaupun kita berada dalam suasana ini, sudah pasti memerlukan satu etika ataupun sikap yang kita seharusnya menjaga SOP telah dekat kerajaan. Berharaplah pada pihak kerajaan perketatkan sikit SOP, memastikan rakyat ini patuhi apa yang kita wawarkan SOP-SOP. Tapi apa yang kita nampak masih lagi kurang. Dari segi ekonomi, negeri Terengganu akan lebih
majulah. Tapi untuk rakyat negeri Terengganu, kalau tengok pada angka positif ni memang tinggi. Tapi jadi kita ni sebagai rakyat negeri Terengganu memang kena amalkan SOP yang ketat lah. Ya, sementara itu, polis Terengganu menggerakkan 141 pasukan pematuhan dan pemantauan. Tumpuan lebih ketat diberikan di 30 kawasan yang sering menjadi pilihan orang ramai untuk beriadah. Ketua Polis Terengganu, Datuk Rohami Mat Isa berkata, langkah yang dilaksanakan itu bagi memastikan pengunjung terus mematuhi SOP yang ditetapkan. 600 kekuatan melibatkan pelbagai agensi ditugaskan di beberapa lokasi tumpuan termasuk di Pulau Peranginan, Pantai dan Hutan Lipur. Kerana di fasa 3 ini, semua roadblock sepadan di antar daerah telah dibuka. Jadi kekuatan itu mungkin kita dapat membantu sikit sebanyak bantu untuk penugasan di pulau ataupun pusat peranginan. Jelas beliau lagi, pihaknya akan menambah anggota di Pulau Peranginan Tumpuan sebagai persediaan peningkatan kehadiran pelancong. Beliau ditemui selepas menyampaikan taklimat pematuhan SOP Fasa 3 PPN kepada pemain industri pelancongan di Pulau Redang. Sementara itu, pemain industri pelancongan meluahkan rasa lega selepas sektor pelancongan kembali beroperasi. Mereka mesti kena wajib buat COVID test sebelum masuk resort. Kalau tidak buat, tak boleh masuk. Apabila dalam satu kereta itu kita test COVID, ada masalah, negatif, positif, kita akan bagi dia balik semula. Kita kalau tak patuh SOP, memang pengunjung tahu, orang luar pun tahu, kita di pulau ni memang tak berapa besar dan jika berlaku satu sahaja kes, satu pulau, saya rasa memang wajib akan dikuarantin. Pulau Pinang berharap kerajaan pusat akan menyenaraikan negeri ini sebagai negeri kedua selepas Pulau Langkawi dalam projek rintis di bawah program Gelembung Pelancongan. Ia bagi memulihkan industri pelancongan terutamanya sektor perhotelan yang terjejas ekoran pandemik COVID-19. Laporannya bersama Hamizah Mansor. Pengerusi Persatuan Hotel Malaysia MEH Cawangan Pulau Pinang, K. Raj Kumar berkata, permain industri bagi sektor pelancongan di negeri itu sudah bersiap siaga dengan pematuhan SOP ketat termasuk lengkap dos vaksinasi. Daripada pekerja vaksin, kita dah sampai ke tahap yang semua pekerja hotel telah mendapat first dose. Lebih kurang dalam 48% hotel staff ni dah dapat second dose dan akan dapat sehingga penuhnya 15 Oktober ni, saya rasa dalam 80% pekerja hotel akan dapat 2 dose full vaksin. Rata-rata pengusaha pelancongan meluahkan harapan agar pembukaan di Pulau Langkawi menjadi titik tolak pembukaan semula Pulau Pinang. Mengharapkan, harap menunggu keputusan di Langkawi, keadaan dia berjalan sampai tahap yang ke mana, sukses atau tak sukses. Kalau tak sukses, kita di Pulau Pinang ni jangan buka lagi. Kita tunggu sampai satu trial yang kerajaan buat di Pulau di Langkawi itu berjaya dan saya harap secepat mungkin di Pulau Pinang buka dan gunalah konsep itu untuk kita terus memajukan pelancongan di Pulau Pinang ini. Buka. Saya harap sama juga orang kata kat Pinang ni, kerajaan akan buka juga sektor pelancongan semua yang ingin keluar melancong masuk ke Pinang. Ya, sebanyak bantu kami sebagai peniaga-peniaga yang tepi jalan ni dan juga orang lain tu kira semua kira ada harapan lagi yang kata nak hidup. Dengan pembukaan sektor pelancongan di Pulau Langkawi, diharap ianya menjadi kayu ukur sebagai persediaan rapi bagi pembukaan pulau-pulau peranginan yang lain secara berperingkat, terutamanya Pulau Pinang, Pulau Mutiara ini. Sekian laporan Hamizah Mansor, berita RTM.
Ia tidak lagi terpengaruh dengan gerakan anti-vaksin. Semakin ramai masyarakat orang asli dari kawasan pedalaman tampil mendapatkan vaksin COVID-19 masing-masing. Keputusan mereka berubah selepas melihat jangkitan COVID-19 meningkat di kawasan perkampungan mereka. Tinjauan RTM di program outreach vaksinasi di Pos Balar Gua Musang, Kelantan mendapati sambutan hangat diberikan penduduk orang asli terhadap suntikan vaksin jenis CanSino apabila mereka menyerbu ke pusat pemberian vaksin PPV di Sekolah Kebangsaan Balar. Sebab kita duduk di pendalaman ini, tak ada yang nak bagi penerangan yang tepatlah. Selalu kita dengar media sosial ni dia macam-macam tuduhan, macam-macam tuduhanlah. Jadi sekarang ni kita kira macam nampak sendirilah. Pengaruh tu memang ada lah. Tapi kita semua tolaklah semua berita yang macam tu kan. Jadi kita hari ni kita beramai-ramai lah datang. Tapi sebelum ni kita was-was lah nak bagi untuk cucuk ni kan. Jadi ini hari kita semua datang beramai-ramai. Sementara itu, Pegawai Jabatan Kemajuan Orang Asli Daerah Gua Musang, Azban Ngadirun berkata, lebih 2,500 penerima vaksin dalam kalangan orang asli direkodkan setakat ini. Dan masyarakat orang asli memang amat memuaskan dan menggalakkan kerana sebelum ni ada sedikit penolakan ataupun keengganan daripada masyarakat orang asli. Tapi setelah kita pergi sehari sebelum dan setelah mereka melihat sendiri usaha yang diberikan oleh pihak kerajaan melalui jabatan-jabatan ataupun agensi pengenaan, jadi mereka menghargailah usaha yang kita buat. Dianggarkan 2,000 dos vaksin dapat diberikan kepada penduduk orang asli di 6 buah pos pedalaman di Gua Musang menerusi program outreach vaksinasi 4 hari. Penambahan kota jemaah masjid untuk solat Jumaat mulai hari ini. Tinjauan berita RTM di Masjid Tuanku Mizan Zainal Abidin Putrajaya mendapati solat Jumaat hari ini berjalan lancar dengan jemaah yang hadir mematuhi SOP ditetapkan. Hanya jemaah yang telah lengkap 2 dos vaksin dan telah capai tempoh vaksinasi matang 14 hari dibenarkan masuk. Seramai 500 jemaah dibenarkan masuk dengan pintu masjid dibuka lebih awal berbanding biasa. Pemeratur lebih kurang jam 11.30 pagi dan pagar masjid dibuka pada 11.45 pagi dan lebih kurang hanya 10 ke 15 minit sahaja 500 jemaah yang telah pun penuh memenuhi ruang solat utama Masjid Tuanku Mizan Zainal Abidin. Alhamdulillah, kita harapkan perjalanan progres jemaah-jemaah masuk ini akan berjalan lancar pada minggu-minggu akan datang insya-Allah. Sementara itu, penambahan kuota jemaah memberi kelegaan kepada orang ramai. Ini alhamdulillah kita bersyukur kan sebab sebelum ni kan kadang saya datang tak dapat peluang untuk masuk sebab kadang pukul 12 dia dah tutup gate kan. So sekarang ni dia dah buka besar sikit, so alhamdulillah mungkin orang yang datang-datang lambat pun boleh dapat masuk. Berasimilasi dengan COVID ni sendiri kan sebab bila kita dah dudus ni insyaAllah kita dah ada pelindungan diri dan mungkin jarak tu pun sesuailah untuk kita perhalusi semula lah dari segi jarak. Saudara, kira-kira 173,000 remaja akan terlibat dalam pemberian vaksin COVID-19 di Pahang mulai Isnin ini. Menteri Besar Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail berkata, selain remaja berusia 16 dan 17 tahun, turut menerima vaksin ialah mereka berumur 12 hingga 15 tahun yang mempunyai masalah kesihatan. Selain keutamaan kepada orang kurang upaya OKU, golongan rentan dan individu dalam institusi pemulihan dan perlindungan. Selain pelajar sekolah menengah di bawah kelolaan Jabatan Pendidikan Pahang, pelajar dari Sekolah Menengah Agama Negeri di bawah Jabatan Agama Islam Pahang, JAIP, dan kelolaan Majlis Amanah Rakyat MARA juga akan menerima suntikan tersebut. Suntikan akan diberi di PPV yang ditetapkan di bawah penyelarasan Pejabat Pendidikan dan Pejabat Kesihatan Daerah. Tambah beliau, remaja terlibat juga perlu mengisi borang kebenaran ibu bapa atau penjaga sebelum dibenarkan menerima vaksin berkenaan.
Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafah Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Haja Azizah Aminah Maimunah Iskandaria berkenan mengadakan lawatan khas ke United Kingdom hari ini sehingga 27 September. Menurut kenyataan Wisma Putra, baginda berdua berkenan melawat tapak projek ikonik Malaysia di London, Battersea Power Station, usaha sama antara Sime Darby Property, SP Setia Senen Berhad, Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP dan Permodalan Nasional Berhad PNB. Pada 24 September, baginda berdua dijadualkan melawat Suruhanjaya Tinggi Malaysia di London bagi sesi pertemuan dengan rakyat Malaysia terdiri daripada usahawan, ahli akademik, pelajar dan ketua komuniti di United Kingdom. Sultan Abdullah juga berkenan menerima kunjungan Ketua Staf Pertahanan United Kingdom Sir General Nicholas Carter yang akan menyentuh hubungan kerjasama pertahanan antara kedua-dua negara. Lawatan khas ini melambangkan kepentingan hubungan erat di antara Malaysia dan United Kingdom dimanifestasikan di peringkat pemerintahan tertinggi negara. Lawatan turut menzahirkan keprihatinan baginda berdua terhadap kesejahteraan rakyat negara serta prestasi pelaburan dan kepentingan negara di United Kingdom agar sentiasa berada dalam keadaan baik terutama semasa pandemik yang mencabar ini. Rancangan Malaysia ke-12 perlu bersifat terangkum sejajar wawasan kemakmuran bersama 2030. Paparannya seketika nanti. Bersua kembali. Sebarang dasar bertujuan meningkatkan taraf hidup rakyat perlu digubal berdasarkan keperluan agar tiada yang terpinggir. Bekas Ketua Setiausaha Perbendaharaan Tan Sri Muhammad Sharif Kasim berpandangan dokumen rancangan Malaysia ke-12 perlu bersifat terangkum sejajar wawasan kemakmuran bersama 2030. Hopefully, when the 12th Malaysia Plan is tabled, the government will announce the shared prosperity vision 2030 to do away with the negative aspects of social engineering and focus instead on an inclusive policy based on needs instead of race. And earlier I have already said that she is associate professor. Beliau menjadi panel sesi webinar ulang tahun ke-50 Dasar Ekonomi Baharu anjuran KSI Strategic Institute. Salah seorang panel pengerusi Ikhlas Capital, Datuk Seri Muhammad Nazir Tun Razak yakin model ekonomi bersifat inklusif juga mampu meningkatkan daya saing golongan buruh buta. Idea of a new economic model and a needs-based, market-friendly, affirmative action-friendly. Help everyone in need, the vast majority are Bumiputra anyway. That would mean the differentiator of economic support changes from race to income and wealth. And you know, in my view, many Malay professionals I know will actually be happy with this because I think they're fed up of being seen as beneficiaries of a handicap. Pembentangan RM ke-12 dijadual berlangsung 27 September selepas tertangguh hampir setahun. Syarikat sarung tangan getah Top Glove Corporation Berhad merekodkan keuntungan bersih RM7.87 bilion bagi tahun kewangan berakhir 31 Ogos 2021. Peningkatan tertinggi pernah dicatatkan itu menyaksikan pertumbuhan 350% berbanding RM1.75 bilion tahun sebelumnya. Namun keuntungan suku keempat 2021 susut kepada RM607.94 juta didorong cabaran pengoperasian. Bagaimanapun pengarah eksekutifnya Lim Cheong Guan optimis dengan prospek masa depan industri tersebut yang disebabkan kadar vaksinasi yang meningkat, permintaan yang semakin stabil dan penguncupan harga jualan purata ASP produk sarung tangan getah. So it's living with COVID will also mean glove demand will be supported.
the increasing usage of non-medical glove, and also TG sales volume going forward it will improve from fourth quarter as we can start selling to US, which make up around 15% of our total sales. Bersua kembali, saudara, berita perdana diteruskan dengan edisi Sukan malam ini bersama rakan penyampai Akhtar Hamzah. Silakan. Sukan Medan Perpaduan Rakyat Malaysia. Napoli tampil bangkit di babak kedua. Assalamualaikum, anda bersama dengan saya Muhammad Akhtar Haji Hamzah dalam edisi Sukan. Tidak dinafikan sukan adalah penggerak perpaduan terbaik rakyat berbilang kaum di negara ini. Bukan retorik, tetapi ini satu realiti yang telah dibuktikan. Paling jelas, setiap kejayaan di lakar pasukan kebangsaan diraihkan oleh semua masyarakat majmuk di negara ini. Kita ikuti laporan Sukan Penyatu Keluarga Malaysia disediakan Siti Aisyah Basli. Dasar Sukan Negara ada menggariskan, sukan adalah ejen perpaduan yang berkesan bagi segenap lapisan masyarakat. Dalam perspektif ini, Malaysia adalah antara negara yang telah terbukti berjaya menggunakan sukan sebagai platform kepada pengukuhan integrasi nasional melangkaui batasan agama, bangsa dan politik. Penganalisis sukan Dr. Pekan Ramli berpendapat medium sukan diibarat glue atau gam yang membawa kesepakatan dalam masyarakat. Bila medium sukan ni ramai yang sangat tertarik dan mudah untuk kita duduk bersama-sama, bersama-sama terlibat dan bersama-sama bukan saja terlibat sebagai peserta dalam sukan tersebut tetapi juga sebagai penyokong dalam sukan tersebut, terutama apabila membabitkan sukan-sukan yang mewakili negara umpamanya. Nada sama turut disuarakan Presiden Persatuan Penulis-Penulis Sukan Malaysia SEM, Nur Ismadi Abdul Manap. Sukan ini adalah colorblind melalui kejohanan AFF pada tahun 2010, 2012, 2014 dan sehingga edisi yang terakhir, bahawa setiap kali skuad Harimau Malaya beraksi, seluruh negara memberikan sokongan tanpa mengira bangsa, agama dan juga asal atau peringkat umum. Menteri Perpaduan Dato' Halimah Mohamad Saddiq mengimbau kembali memori skuad bola sepak negara era 70 dan 80-an yang dibarisi pelbagai kaum. Dato' Wira Sochinan, Dato' Santok Sin, Allahyarham, Dato' Mokhtar Dahari dan mendiang Dato' R. Arumugam. Dan yang menariknya sekali, penyatuan itu bukan sahaja wujud di padang bola tetapi turut berlaku di luar daripada kawasan padang. Dan para penyokong bersama-sama memberikan sokongan tanpa berbelah bagi kepada pasukan Malaysia. Dan inilah yang dikatakan sebagai moments of unity ataupun detik perpaduan. Dan posting harian beliau menjadi inspirasi kepada saya, kepada peminat-peminat beliau dan juga kepada rakyat Malaysia. Perpaduan melalui sukan inilah yang dapat mengukuhkan ikatan penyatuan kita sebagai sebuah keluarga Malaysia. Ya, sebagai sebuah keluarga Malaysia, semestinya sokongan padu amat diperlukan oleh atlet untuk berjuang demi lencana di dada. Bagi saya, momen yang melibatkan perpaduan kaum adalah selepas pertandingan saya baru-baru ini di Olimpik, saya ada terima banyak pesanan dan mesej yang positif daripada rakyat Malaysia tanpa mengira kaum. Saya berasal dari negeri di bawah bayu, okay, di mana terdapat pelbagai etnik, bangsa dan agama. Okay, so dari awal penglibatan saya dalam sukan memang saya dah dikelilingi dengan pelbagai kaum. Momen yang paling bermakna bagi saya sepanjang kerjaya saya adalah pada tahun 2015, iaitu memenangi pingat emas di World Cup. Okay, yang dibarisi pasukan saya dibarisi dengan pelbagai kaum iaitu dari Bumi Putra Sabah, Siam dan juga Melayu. Ibarat biduk lalu kiambang bertaut,
Kita sering berbalah dengan pelbagai perkara, tetapi apabila sukan menjadi pembuka bicara, kita semua akan bersatu demi Malaysia. Sukan tidak pernah mengira latar belakang agama, keturunan dan batasan yang boleh menghalang interaksi antara pemain dan penyokong. Dalam sukan, anda, saya, kita semua satu keluarga Malaysia. Laporan Siti Aisyah Basli, Berita RTM. Terengganu FC TFC mahu menebus kekecewaan terlepas gelaran naib juara Liga Super dan berazam mahu mempamerkan aksi terbaik dalam kempen Piala Malaysia 2021 yang akan bermula 25 September ini. Ketua jurulatihnya, Nafuzi Zain berkata TFC menyasarkan layak ke peringkat suku akhir terlebih dahulu berdasarkan keupayaan pencabar mereka dalam kumpulan B. TFC sebelum ini terlepas gelaran naib juara Liga Super susulan prestasi hambar yang dipamerkan pada hujung musim. Justeru kempen Piala Malaysia dilihat peluang terakhir buat Sang Penyu memenangi satu trofi musim ini sekaligus mengubat kekecewaan para penyokongnya. Menurut Nafuzi, fokus utamanya ketika ini mahu memastikan TFC melepasi peringkat kumpulan dan layak ke suku akhir terlebih dahulu sebelum memikirkan tentang final. Tambahnya, kehadiran semula ketua pasukan Khalidi Murga yang telah pulih daripada kecederaan juga dilihat mampu memperkuatkan semula cabaran pasukannya. Dalam kumpulan B, TFC diundi bersama Selangor FC, Perak FC dan satu lagi pasukan dari Liga Premier. Kali terakhir mereka layak ke final Piala Malaysia adalah pada edisi 2018. Sementara itu, pengendali Kedah Darul Aman KDA FC Aidil Syahrin Sahak lega apabila dua tonggak importnya Rabi Hataya dan Kepah Sherman kembali memperkuatkan pasukan dalam kempen Piala Malaysia. Hataya dan Sherman sebelum ini terlepas aksi bersama skuad hijau kuning pada baki saingan Liga Super selepas menyertai skuad kebangsaan masing-masing dalam kempen kelaikan Piala Dunia. Menurut Aidil, kehadiran dua pemain ini amat penting bagi meneruskan rentak cemerlang mereka setelah berjaya bergelar naib juara Liga musim ini. Namun pengendali dari Singapura itu mengakui cabaran dalam saingan Piala Malaysia dan Liga Super adalah berbeza sekaligus berharap para pemainnya dapat menampilkan aksi yang lebih konsisten bermula di peringkat kumpulan. Pada kempen Piala Malaysia ini, Kedah diundi dalam kumpulan C bersama Melaka United FC dan dua lagi pasukan Liga Premier. Ini pula saingan Liga Premier. Terengganu FC 2 berjaya membenam Kuching City FC 2-0 dalam aksi di Stadium Majlis Bandaraya Pasir Gudang Johor Bahru petang tadi. Perlawanan selama 96 minit tersebut menyaksikan kesilapan pemain tuan rumah menghadiahkan satu jaringan kepada Terengganu FC. Tiada jaringan gol dihasilkan pada separuh masa pertama. Namun minit awal pada babak kedua menyaksikan pemain pertahanan TFC 2, J. Muhammad Arif menerima rawatan di atas padang berikutan kecederaan di kepala sebelum kembali beraksi. Kesilapan pertahanan Kuching City, Jimmy Raymond menjaringkan gol sendiri pada minit ke-70 memberi kelebihan jaringan kepada TFC 2. Selang 14 minit kemudian, Terengganu FC 2 meledak satu lagi gol hasil jaringan pemain tengah Muhammad Nur Azfar. Keputusan kekal sehingga whistle penamat TFC 2, Kuching City FC 0. Saingan Liga Premier bagi musim 2022 hanya akan menampilkan 10 pasukan sahaja berbanding 11 pasukan yang beraksi pada musim ini. Perkara itu disahkan Ketua Pegawai Eksekutif MFL Stuart Ramaningham menerusi satu kenyataan. Menurut Stuart, keputusan ini dibuat berikutan pasukan simpanan iaitu Perak FC 2 tersingkir secara automatik ke saingan Liga M3 selepas kelab utamanya Perak FC turun pangkat bermain di Liga Premier musim 2022. Keputusan tersebut dibuat dasarkan Manual Liga Malaysia Artikel 3.19.6 Peraturan Pasukan Simpanan. Jelasnya, Liga Bola Sepak Amateur AFL juga telah membuat pengumuman pembatalan Liga M3 pada 14 September lalu sekaligus menyaksikan tiada pasukan daripada Liga berkenaan
dapat dinaikkan pangkat ke Liga Premier 2022 secara merit pertandingan. Dengan ketiadaan Perak FC 2, Liga Premier musim 2022 akan menampilkan Kuching City FC, Johor Darul Takzim 2, Terengganu FC 2, Selangor FC 2, PDRM FC, Kelantan United FC, Kelantan FC, Squad Project FAM MSN. Ini diikuti dua pasukan yang diturunkan daripada Liga Super, Perak FC dan UITM FC. Sementara itu, dua pasukan teratas Liga Premier, Sarawak United FC dan Negeri Sembilan FC telah pun mengesahkan kemarahan mereka beraksi dalam kempen Liga Super 2022. Pasukan MIYC Johor A berjaya memenangi Piala E-Sukan MIYC Mobile Legends Bang Bang anjuran Majlis Belia India Malaysia sempena sambutan Hari Malaysia semalam. Kejohanan yang julung kali diadakan ini bertujuan memberi pendedahan kepada Belia India mengenai dunia sukan elektronik. Timbalan Menteri Belia dan Sukan Dato' Sri T. Lian Ke yang merasmikan kejohanan tersebut berharap ia dapat dijadikan acara tahunan sekaligus meningkatkan pelibatan kaum India dalam kancah e-sukan. Saya mengucapkan tahniah kepada kepimpinan MIYC yang telah mengambil langkah kanan dalam membawa permainan e-sukan kepada Belia India di samping memberi pendedahan kepada kesedaran berkenaan sukan ini. Saya berharap MIYC akan terus menjadi ejen pembangunan e-sukan dalam kalangan masyarakat India dan menjadikan pertandingan MIYC eSports Cup ini sebagai satu batu loncatan bagi Belia India untuk meluangkan masa dalam perkara berfaedah serta menjana pendapatan yang lumayan melalui e-sukan. Sebanyak 64 kumpulan yang terdiri daripada 320 individu telah menyertai kejohanan secara maya ini yang menawarkan hadiah berjumlah RM3,200. Presiden MIYC Danish Basil juga berharap kejohanan seperti ini dapat mempromosikan e-sukan secara positif sebagai elemen pembinaan kerjaya, peningkatan kemahiran dan keusahawanan kepada belia. MIYC telah mengambil inisiatif ini kerana kita sedar bahawa di luar sana masih ramai lagi terutamanya daripada komuniti India yang tidak mempunyai pendedahan terhadap sukan e-sports. MIYC bertanggungjawab untuk memastikan satu, komuniti India mempunyai pendedahan mengenai permainan ini, dan yang kedua, bagaimana untuk mencipta elemen kerjaya ataupun working opportunity ataupun working platform melalui e-sports ini. Aksi Liga Eropa, kelab Serie A Napoli bangkit daripada ketinggalan 2 gol untuk mengikat kelab England Leicester City 2 sama pada aksi di Stadium King Power awal pagi tadi. Manakala jaringan penyamaan pemain gantian Pierre-Emile Højbjerg pula berjaya menyelamatkan maruah Tottenham Hotspur yang turut diikat 2 sama kelab Perancis Rennes pada aksi Liga Persidangan Eropa. Pada aksi Liga Eropa itu, Napoli terpaksa menunggu di babak kedua untuk bangkit mengikat Leicester 2 sama. Leicester yang terlepas slot kesaingan Liga Juara-Juara Eropah buat kali kedua berturut-turut bermula dengan baik pada awal permainan. Jose Perez meletakkan skuad The Foxes itu di depan pada minit ke-9 sebelum Harvey Barnes menjadikan kedudukan 2-0 di babak pertama. Bagaimanapun, Napoli mula bangkit di babak kedua apabila penyerang Nigeria Victor Osimhen meledakkan 2 gol bagi memastikan kelab gergasi Itali itu mencuri satu mata di gelanggang lawan. Sementara itu, gol sendiri Luik Bet memberi kelebihan awal buat Spurs pada aksi di Stadium Brittany. Namun, Flavia Tate menyamakan kedudukan satu sama Bahrain sebelum Gaetan Lebault meletakkan kelab Perancis itu di depan menerusi jaringan pada minit ke-72. Bagaimanapun, kelebihan itu tidak kekal lama apabila Pierre-Emile Højbjerg yang masuk di babak kedua meledakkan gol penyamaan. Keputusan itu menyaksikan skuad kendalian Nuno Espirito Santo hanya mampu mencuri satu mata dan mereka akan berdepan kelab Slovenia Mura pada aksi seterusnya Khamis depan. Edisi Sukan 17 September berakhir di sini. Saya Muhammad Akhtar Haji Hamzah. Assalamualaikum, salam sukan buat semua dan insya Allah kita jumpa lagi.
Assalamualaikum dan salam hormat kepada semua penonton. Kita mulakan informasi cuaca pada malam ini dengan melihat kepada carta angin semasa. Dapat diperhatikan ketika ini, angin masih lagi bertiup dari pelbagai hala dengan kelajuan yang agak sederhana sekitar 20 hingga 30 km sejam. Oleh yang demikian, keadaan ini adalah amat sesuai untuk aktiviti menangkap ikan, bot-bot kecil dan perkapalan serta aktiviti pantai dan sukan laut. Baiklah, kita beralih pula untuk melihat tinjauan cuaca semasa pada malam ini. Dapat diperhatikan ketika ini, hujan lebat kini sedang berlaku di satu dua tempat, lebih tertumpu di bahagian selatan Semenanjung, melibatkan kawasan di sekitar Johor, yang mana kami jangkakan keadaan hujan ini akan beransur pulih menjelang lewat malam nanti. Bagi tinjauan cuaca semasa di Sabah dan Sarawak pula dapat diperhatikan ketika ini, hujan kini sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan bahagian Tawau di Sabah, yang mana kami jangkakan keadaan hujan ini akan beransur pulih dalam tempoh 1 hingga 2 jam sahaja lagi. Pada esok pagi pula, Met Malaysia menjangkakan hujan lebat di satu dua tempat masih lagi berpotensi untuk berlaku melibatkan bahagian Kapit, Sibu, Betong dan juga Kuching, termasuklah di bahagian Kudat dan Sandakan di Sabah. Manakala di Semenanjung Malaysia pula, hujan juga dijangka berlaku melibatkan kawasan-kawasan di sekitar pesisir pantai Selangor, Negeri Sembilan dan juga Melaka. Baiklah, sekian sahaja informasi cuaca pada malam ini. Sebelum berpisah, kita ikuti tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di Malaysia. Sekian, Assalamualaikum. Sukarelawan Belia ASEAN EAYVP Filipina 2021 menjadi penggerak melahirkan lebih ramai pemimpin golongan belia pada masa akan datang. Menurut Menteri Belia dan Sukan, Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu, program tersebut mampu menyerlahkan potensi belia untuk mendepani cabaran akan datang, terutama era pandemik COVID-19. Today, this program has produced 556 youth volunteer leaders across ASEAN, and it is set to embark on more opportunities looking for potential leaders in the years to come. Program hasil kerjasama Universiti Kebangsaan Malaysia, Universiti Filipina, Sekretariat ASEAN serta Kementerian Belia dan Sukan Malaysia itu diadakan selama 2 minggu bermula 30 Ogos lalu. Ia berjaya mengumpulkan 231 peserta dari seluruh negara ASEAN termasuk 3 negara lain iaitu China, Jepun dan Korea.
Sisa buangan terjadual yang menyebabkan pencemaran di Sungai Tawakal di Kampung Baru Sri Aman Johor Baru Johor Selasa lalu dipercayai dibawa masuk ke kawasan berkenaan dari lokasi berasingan. Menurut Ketua Polis Johor, Dato' Ayub Han Maidin Piche, perkara itu bagaimanapun sedang dalam siasatan pihaknya dengan kerjasama Jabatan Alam Sekitar JAS Johor. Jelasnya, soal siasat sedang dilakukan terhadap 9 lelaki yang direman termasuk pemilik premis berhampiran sungai berkenaan. Cakap ni baru satu je yang kita sebut tu lah. Sebab tu kita perlu buat operasi susulan lagi yang kita insyaAllah kita akan kenal pastilah dengan apa ni Jabatan Alam Sekitar daripada mana bahan-bahan buangan yang dibawa untuk dibuang di Johor ni. Sebelum ini, pengarah JAS Johor Dr. Muhammad Fahmi Yusof memaklumkan kes disiasat mengikut Seksyen 34B Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974. Seorang ahli perniagaan dikenali sebagai Datuk Ken dan isteri mengaku tidak bersalah atas 4 pertuduhan menggunakan kediaman mereka sebagai rumah judi terbuka. Liu Liang Kiong, 40 tahun dan isterinya Chen Li Quen, 41 tahun membuat pengakuan itu selepas kesemua pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Nik Muhammad Fadli Nik Azlan di Mahkamah Magistrate Selayang hari ini. Mengikut pertuduhan, Liao didakwa atas 3 pertuduhan menggunakan kediamannya sebagai rumah judi terbuka di Bandar Country Homes Rawang, Selangor antara 5.15 minit petang dan 6.15 minit petang 6 Julai lalu. Isterinya pula didakwa atas 1 pertuduhan sama. Kedua-dua mereka dituduh mengikut Seksyen 4-1-A Akta Rumah Judi Terbuka 1953. Seorang pelari maraton ingin memecahkan rekod dunia Guinness pada acara London Marathon dengan mengenakan kostum otak manusia. Tindakan Bryce Alford dari Britain itu sebagai gambaran bagaimana perasaan orang yang mengalami kecederaan otak, terutama bagi mereka yang mengalami masalah mental. Ia juga untuk membuka mata orang ramai tentang sakitnya penyakit dialami seorang pesakit mental. Gara-gara kongsi video menari di tengah jalan, seorang selebriti Instagram disaman. Sheria Kalrah dilihat menari di lintasan pejalan kaki di Rasoma Square Pradesh, India sebagai menyahut cabaran di media sosial. Bagaimanapun, selepas video berkenaan tular, polis bertindak mengeluarkan saman kerana gadis itu melanggar peraturan lalu lintas. Saudara, bukan hanya buaya darat yang ada di darat, tetapi buaya sebenar pun naik ke darat. Itu berlaku di sebuah kampung di Papar, Sabah selepas seekor buaya dilihat berada di atas jalan raya. Menerusi video viral dimuat naik King Katak di Twitter, seekor buaya sepanjang kira-kira 3 meter berkeliaran di atas jalan sambil diekori perakam dari dalam kereta. Pengguna Twitter tersebut turut berpesan kepada orang ramai agar sentiasa berwaspada di mana-mana sahaja untuk mengelak hal tidak diingini berlaku. Satu kelibat dipercayai pocong berjaya dirakam beberapa hari lepas menerusi video dimuat naik di akaun TikTok Queenia. Kelibat berkenaan dilihat sedang bersandar di kereta bersama bunyi salakan anjing yang kuat. Tidak dapat dipastikan lokasi rakaman dan kesahihan video berkenaan. Ia kini meraih lebih 400,000 tontonan oleh warganet. Baik saudara, berita perdana edisi Jumaat 17 September berakhir di sini. Mendepani pandemik COVID-19, mari sama-sama kita terus berganding bahu memulihkan negara kerana kita semua keluarga Malaysia. Baik, teruskan setia bersama RTM yang sahih di RTM. Dengan itu, assalamualaikum. Salam sejahtera.